Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Saya mulakan perbahasan ini dengan muhasabah berpandukan sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanya mengenai kepemimpinannya. Yang amat berhormat pekan sebagai pembentang ahli-ahli yang berhormat sebagai pembahas, semua pegawai yang akan melaksanakan amanah, kita semua akan dipersoalkan bukan sahaja di Dewan Yang Mulia ini, bahkan lebih menakutkan di depan Hakim Yang Maha Adil di akhirat nanti. Apabila bercakap soal bajet <coughs> atau perkara yang berkaitan dengan ekonomi dan harta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga ada berpesan, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba tidak akan berganjak kaki seseorang hamba pada hari kiamat nanti melainkan dia akan disoal mengenai empat perkara salah satunya amalihi min ayna wa fiima anfaqa berkaitan dengan hartanya dari mana ia dapat dan ke mana ia belanjakan begitulah juga dengan bajet sesebuah negara harta yang akan dibelanjakan untuk kesejahteraan rakyat dan masyarakat sudah tentulah perlukan sumber yang baik dan bersih untuk menjamin bersihnya kehidupan rakyatnya. Jika boleh ditanya berapa peratuskah daripada jumlah yang disatukan, jumlah wang yang disatukan yang dikutip dari sumber harta yang tidak bersih, sintaks dengan izin seperti judi, arak, riba dan seumpamanya dan adakah ia diasingkan dari segi pengumpulan dan pengagihannya. Datuk Sri Speaker <coughs> Sebagai sebuah negara yang terdiri dari gabungan beberapa buah negeri, bajet juga semestinya dilihat adil dalam pengagihannya. Apa guna sebuah negara dilihat maju jika ada komponennya yang masih lagi ketinggalan? Kuala Lumpur tidak menjadi ibu negara tanpa kota baru. Begitu juga tidak ada Malaysia tanpa Kelantan misalnya. Sebagaimana cukai GST yang dikutip daripada semua tingkat golongan sama ada besar, kecil, muda, tua, lelaki, perempuan, miskin, kaya, tidak ada tidak ada sempadan politik dari yang hidup bahkan yang mati maka pengagihan nikmatnya juga wajib merangkumi semua tingkatan ini. Jika boleh dijelaskan sebenarnya dari tahun 2015 hingga 2016 berapakah jumlah kutipan GST untuk negeri Kelantan sahaja? dilihat daripada pengumuman bajet yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Pekan pada 27 Oktober yang lepas, saya cuba mencongok-congok berapakah nilai yang akan yang, yang, yang akan diperolehi oleh rakyat Kelantan sepanjang 2018 nanti. Jika Sabah dan Sarawak ada jumlah yang jelas disebut 1 bilion, berapa pula untuk Kelantan? Datuk Seri Speaker, kemudahan asas adalah contoh yang paling mudah boleh kata kebanyakan ahli yang berhormat yang berbahas akan menyentuhnya kerana itulah bahagian yang paling dekat dengan rakyat terbanyak infrastruktur yang baik akan memudahkan mereka untuk melakukan banyak perkara namun yang jelas seolah-olah tumpuan kerajaan hanyalah di bandar-bandar besar dengan tumpukan pelbagai prasarana yang dibina saya bukanlah memohon untuk dibina MRT di Kota Baru LRT dan seumpamanya di Kubang Kerian Setidak-tidaknya buat masa ini Akan datang boleh jadi ianya perlu Tapi memiliki jalan, jaringan jalan raya yang baik Sudah tentu satu keutamaan Gembira mendengar istilah-istilah Maqasid syar'iyah yang digunakan oleh yang amat berhormat pekan Ada daruriyatnya, keutamaan, hajiat, keperluan dan tahsiniat perhiasan saya tidak menolak projek besar, projek mega ECRL yang akan melalui kawasan-kawasan Tuk Bali, Bacok, Kubang Kerian, Tunjung dan Tumpat yang akan memakan belanja yang sangat besar, lebih daripada 50 bilion yang sudah tentu sedikit sebanyak akan merancakkan pertumbuhan ekonomi penduduk sekitarnya. Cuma saya masih lagi cuba menghitung agaknya berapa keharga tiket yang akan ditawarkan kepada rakyat terbanyak untuk mereka menikmati perjalanan indah dan laju daripada Tumpat ke Gombak hasil daripada kos yang telah dilaburkan ini namun dari segi daruriyatnya keutamaannya saya merasakan pembinaan lebuh raya yang menghubungkan antara Kota Baru dan Kuala Lumpur itu lebih diutamakan untuk disiapkan secepat yang mungkin projek CSR Central Spine Road yang telah beberapa kali diumumkan dalam bajet dan rancangan Malaysia tak tahu bila pula yang akan, bila pula akan siap. Belanjanya lebih murah berkali ganda berbanding ICRL. Tapi yang dibuat hanyalah dalam negeri Pahang sahaja setakat ini. Itu pun daripada merapuh ke Padang Tungku. Yang Bapak Lipis boleh uh, mengesahkannya. Fasa satu yang sepatutnya bermula daripada Kuala Kerai ke Gua Musang, bila pula akan dimulakan? Tak tahulah nak tunggu kerajaan yang baru mengambil alih mungkin barulah ianya dapat dimulakan. Untuk pengetahuan dewan yang mulia ini, Kelantan adalah satu-satunya negeri di semenanjung Malaysia yang tidak ada lebuh raya yang menghubungkannya dengan negeri yang lain. Sampai bila anak-anak Kelantan yang suka bermusafir akan terus bersesak selama 15 jam di atas jalan raya setiap kali pulang untuk berhari raya dan sampai bila pula kita ingin membilang jenazah dan Mayat yang bergelimpangan apabila berlakunya kemalangan pengamal, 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 pengamal yang menyayat hati Saya juga merasakan sudah sampai masanya kerajaan membina sebuah pelabuhan di Tumpat Tempat yang sangat strategik untuk perdagangan Timur dan Barat Bagi melengkapkan lagi jaringan ICRL yang akan dibina Datuk Seri Speaker Begitulah juga dengan masalah banjir Kelantan adalah negeri yang sentiasa menerima ujian ini saban tahun sama ada kecil ataupun besar. Saya sengaja menyebut ini sebagai satu ujian kerana ini kerana ia adalah memang bukti keagungan kuasa Allah yang tidak ada mana-mana orang mahu perajurit mahu pun kerajaan yang mampu menolaknya. Allah Maha Adil. Jika dari dulu semenjak saya mengenal ilmu alam ataupun geografi dalam bahasa Jawanya Monsun Timur Lautlah yang selalunya banyak membawa taburan hujan hingga menyebabkan bah terutamanya di negeri-negeri pantai timur. Jarang terdengar di negeri pantai barat semenanjung yang dilanda banjir besar. Namun semuanya boleh dan sentiasa berubah mengikut kehendak dan kuasanya. Kita boleh dan memang mesti merancang. Namun ia bukan segala-galanya. Di Kelantan misalnya, Negeri yang dimomokkan dengan tidak mempunyai banyak kemudahan asas termasuk untuk mengelakkan banjir walaupun sentiasa dijanjikan dengan pembinaan tebatan banjir semenjak daripada dahulu. Banjir biasanya berlaku di Kelantan setelah hujan turun tiga hari berturut-turut mengambil masa yang lebih lama daripada Pulau Pinang dan negeri-negeri utara yang hujannya turun hanyalah selama 15 jam. Dan lebih tentu dan tentu lebih banyak bezanya daripada Kuala Lumpur yang Sentiasa dilanda banjir kilat selepas menerima hujan lebat hanya sekitar 2-3 jam. Walaupun di sini di Kuala Lumpur ini ditompokkan ibu segala infra yang lengkap dan canggih pun masih boleh berlaku banjir. Bukan untuk dikeluh kesahkan. Apatah lagi untuk dipolitikan. Tapi dalam banyak keadaan itulah yang berlaku. Politik bukan segala-galanya walaupun segala-galanya adalah politik. Yang penting yang penting adalah bagaimana tindakan yang diambil selepas bencana ini berlaku. Beringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat 216 Surah Al-Baqarah wa 'asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kamu tidak menyukai, kamu tidak menyukai dan membenci sesuatu perkara tetapi ia baik bagi kamu. Tidak ada yang suka kepada bencana. Tapi mungkin ia satu peringatan yang baik buat kita dan mana-mana kerajaan. Ketika inilah setiap orang akan berlumba-lumba melakukan kebajikan. Ramai pemimpin akan dapat dikenali dan ditemui ketika banjir. Suatu yang mungkin agak sukar pada waktu-waktu biasa. Bantuan-bantuan yang di luar bajet pun boleh dikeluarkan sekelip mata. Saya turut melahirkan simpati pada mangsa banjir di Pulau Pinang dan negeri-negeri utara serta mengharapkan kesabaran mereka dan PAS adalah antara pihak yang telah mengarahkan sukarelawannya untuk turun membantu mangsa khususnya tentera merah kami Jabatan Amal Kerajaan Kelantan juga antara yang terawal meluluskan dan menyampaikan sumbangan sebanyak 50 ribu kepada Kerajaan Pulau Pinang. Mungkin tidak banyak, tapi itulah tanda empati dan kebersamaan kami kepada yang terlibat dengan ujian ini. Kami sangat arif dengan perasaan dan suasana mangsa-mangsa banjir ini kerana kami juga telah banyak kali melaluinya. Bahkan ada di antara ahli parlimen kami yang telah berkampung di sana, seumpama ahli parlimen Rantau Panjang. Hari ini pun tak, tak masuk lagi Dewan lagi. Datuk Seri Speaker, akhirnya kemudahan dan prasarana ICT juga menjadi sudah menjadi hajiat rakyat kita bukan lagi tahsiniat. Banyak sektor masyarakat yang menggunakannya, termasuklah sektor pendidikan dan dan terbukti ia banyak membantu perkembangan sektor ini menjadi lebih terkehadapan dan baik. Namun masalah di sesetengah tempat ialah kekurangan prasarananya termasuk limputan internet yang agak perlahan. Pengalaman mengisi borang maklumat peribadi anak-anak sekolah secara manual setiap awal tahun membuat saya tertanya-tanya. Adakah masih ada lagi sekolah yang tidak mempunyai kelengkapan komputer yang baik? sekurang-kurangnya untuk menyimpan data Kemana disimpan semua borang yang telah diisi sebelumnya Jika ada enam orang anak, enam kalilah borang itu akan diisi setiap tahun Berkenaan liputan internet, kita semua tahu keupayaannya Sama ada dari segi kawasan liputan ataupun kelajuannya Sebenarnya dengan perkembangan semasa rakyat tak perlu lagi bergantung kepada media masa arus perdana seperti TV dan radio maklumat dan info terkini hanyalah di hujung jari. Apakah ianya menjadi sebab utama kerajaan bimbang untuk menyediakan internet yang lebih luas, yang lebih laju dan lebih murah kepada rakyat. Takut kehilangan tampuk pemerintahan dengan lebih cepat apabila rakyat mempunyai info yang tepat dan cepat. Kerana bukti dalam pilihan raya umum yang berlaku sebelum ini, rakyat yang bermaklumat tidak lagi memberi undi kepada barisan nasional. Saya juga ingin bertanya dengan kepesatan perkembangan teknologi ini, adakah data-data peribadi yang tersimpan akan selamat daripada dicerobohi? Terima kasih Datuk Seri yang dipertua. Ya, saya ingin dapat kepastian berapa